Antonio pa kikirin ka lang. Happy birthday. Alin ka na? Alin ka na? Kayo lang lagi cerai mai dia. Aco, kerana tu lecar lagi. Itra beli aca. Ama kita aca orang mari ya. Itu beri ni. Macam kita tu orang mana? Pasal kita mana ager hand naik nu? Istaya. Apa kita ikut ke? Kita ikut ke? Oh, tighter. Tighter, no. Korak yang, korak yang.